이게 무거워. 오나 오나. 오, 야 끼도. 가야 돼, 가야 돼. 한 대 걸어. 아주 일로 일로. 멀리 뭐야? 누구 알아봤다 오겠네. 오시. 자. 어디야? 알잖아 왔냐? 이제 무대에 있어. 이거 걸리네. 봐. 아까는데. 아까는 가 문제 맞잖아. 너무 많이 나. 어떻게 걸리? 안 해도 뭐. 가루. 아, 네. 딥뇨. 이거 빼봐. 이거 왜 또? 아이야 미싱. 우리 바꾸만. 방에도 들어가. 왜? 왜 뒤져가? 두 모에 또 해? 아 키나 들어. 네. 이거 해봐. 잠깐만. 어 우리 또. Mamat ni kesian, awal. Duk ke atas ni, duk ni. Duk ke pistol dua je apa? Kau ada nak tanya? Boleh tu. Ingat dia pakai WM. Dia senangkan bayonet, start. Tembok-tembok zombie lah. Aku nak farm senapang.
atas ni ada Springfield lah. Oh, baik dia naik atas tu kan. Dapatlah Springfield tu, bolehlah snipe sikit. Aduh. Pakai pistol luar kan. Kan nak strike kat mana? Oh, strike dekat aku lah. Kuat lah recoil. Matang. Mati ni hand free. Kenal lah Black. Kenal sikit lah. Bakar kau. Kenapa di depan aku? Siapa? Kenal seropih, seropih. Kenapa tak main lah, kek pala. Aduh, kek pala pun. Aku ham lari. Let's go gang, let's go. Handsome lah. Weh, tu belah sana. Belah sana area kecil je. Kapok tuan boleh baling kan? Aman. Mana boleh? Dia kapok. Kena ambil perk lah. Oh. Perk boleh baling. Oh, dia jalan sikit tu. Mati tak mati lah. Ni apa jaga? Bakar ni. Kata lah. Kanan kiri, kanan ke kanan kiri. Pala butuh. Dia pakai kau. Betul. Tu, kepala dia kan ada api tu. Thank you.
Dia dah ingat kan ni. Ui, anjing kala bau lah dia ada ni. Hitam kan. Oh. Turka. Wih, bangun dong, api! Wih! Dia nak black. Aduh. Dia ada. Ada lagi, ada lagi. Oh!